What's up guys, dan selamat datang ke channel Pet Bros. Dan untuk video hari ini, kita akan mengtest satu driver yang telah diawakenkan, iaitu variable. Kalau korang tak tahu, ini adalah original variable yang biasa daripada Victory Ball Cry. So this is the first one lah, yang lain daripada variable dash semua. Dan colour dia pun colour yang original sebab datang daripada starter set Victory Ball Cry kan. So apa itu awaken driver? Awaken driver ni macam bila driver tu, kalau dia material getah, biasanya getah lah, yang akan jadi haus, dia orang akan nampak bentuk lain tau. So dia akan, dia punya pattern attacking dia akan jadi beza. Sekejap, kita buat cooperation. Kat sebelah kiri saya, saya ada variable dash. Dia ini variable biasa, tapi variable dash ni disebabkan dia baru lagi kan. So korang boleh nampak tips dia tu macam, nampak ada macam ada lagi ke atas man. Di mana kalau variable sebelah ni disebabkan dah guna sejak daripada zaman bila lagi saya tak ingat. Jadi dia dah jadi macam haus, tapak dia jadi flat. Ada perbezaan lah. Ha, nampak tu. Walaupun dia tak kisah diorang dash ataupun diorang ni, kalau diorang haus, nanti yang variable dash ni pun akan bertukar macam tapak sini juga. Right, so kita akan testing driver ini. Alright guys, so untuk combo dia, saya ada Victory Valkyrie. Jadi kita akan pakai stock combo dia, tapi variable dia adalah awakened variable. Erti kata lain, variable dan dah haus lah. Okay, so let's go. Kita akan pakai Swatch Launcher for extra speed. Ha, gitu. Right, 3, 2, 1, go. Shoot. Korang boleh nampak belinya speed tu memang tak terkontrol. So kita akan try sekali lagi. 3, 2, 1, go. Shoot. Dia akan attack ganas, lepas tu dia akan duduk ke tengah gitu. Right, kita try buat side launch pula. Trademark Vault Aoi. 3, 2, 1, go. Dan itu dia Victory Rush kalau tak silap saya. Next, kita akan test battle dia dengan satu dia punya opponent, iaitu Wild Wyvern daripada era 2 layer, 2-2 layer kan. So kita testing bagi macam mana attack dia buat dengan defense type. 3, 2, 1, go. Shoot. Last minute burst, tapi saya rasa tu tak dikira sebab dia dah stop dulu baru dia burst. So saya tak pasti sangat. Itu dia attack yang ganas daripada Victory Valkyrie. 3, 2, 1, go. Ini memang lain macam guys, tak bus. Oh, lagi satu klik untuk bus guys. Lain macam. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1. Dan itu dia burst finish. Alright guys, next kita akan test battle dengan attacking Beyblade, salah satu rival Vault IOE, iaitu Lost Longinus. So ini adalah first Lost Longinus. Memang combo attacking yang nice. So jom kita testing. 3, 2, 1, go.
Dia melompat guys, serius. Macam mana dia buat macam tu guys? Lain macam. Serius. Any metal guys, any metal. 3, 2, 1, go. Walker ni terlalu ganas guys. No wonder he is one of the apa? Emperor 4. Itu aku. Okay guys, saya rasa itu je lah untuk video hari ni. Saya rasa battle dengan Lost Longinus tu agak tak puas hati sebab bila saya launch Lost Longinus tu, dia macam tak full power tau. Jadi macam dia macam ada something stuck. Saya pun tak tahu apa kena mengenai dengan Lost Longinus ni. Hai, tapi tak pula. So itu dia lah apa, Variable Awaken version version attacking lain macam guys. Dia buat macam ni lah, big risk, big reward. So dia punya attacking jadi lebih ganas, stamina dia kurang lagi, makin kurang. Jadi tu je lah untuk video ni. Harap korang enjoy, bye bye.